Yes, what? Yes. Thank you so much for staying tuning in with us, darling. Apa hal? Okey, jangan lupa untuk terus menghantar tweet anda hashtag cabaran meletup. Oh yes. Sebab kita saya memang nak kena cabaran tu. Masa ni je, segmen ni je. Kalau korang tak dapat 5,000 memang bye-bye. Sorry lah. And Nabil macam ni sebab dia dah dapat vibe satu kegelisahan sebenarnya. Yes. Macam mana? Apa khabar semua? Kita ada Dato' Jalaluddin Hassan in the house. Yes. Kita ada Hanzi Andalas Kelang. Susah sangatlah nak sebut nama tu. Tak ada Kelang tak ada Kelang Maknanya okay. Rumah mak mentua aku dekat kau lah. Ada nama macam tu. Okey, main baca sikit eh. Sebenarnya mereka berada di sini sebenarnya untuk Super Game Boy, drama bersiri komedi 13 episod telah mula ditayangkan di saluran Astro Ceria bermula 21 Mac yang lepas. Di macam mana sebenarnya Super Game Boy ni? Yes. Dan macam mana pula penglibatan Datuk untuk Astro Ceria? Secara kebetulan. Secara kebetulan, okey. Dia, he's the leading actor lah. He's the leading actor. Oh, tak juga. Actually, ni budak-budak, Wafi, Mia. Dia kan pada budak. Lebih kurang lah. Dia Mr. Minda. Budak lah sangat. Dia Mr. Minda. Okay. Saya Master Minda. And you guys are trying to take over the world? Apabila budak-budak tu, salah seorang budak pelakon Wafi. Wafi dengan Mr. Minda dah kehilangan power dia. Okay. Dia punya superpower. Dia jumpa Master Minda. So Datuk Master Minda yang akan bagi power balik dekat budak-budak ni. Ajar balik apa yang ajar balik macam mana? Pelajari. So sekarang ni dia orang in a quest untuk mencari Master Minda. Betul? Yes, exactly. Yes. Lebih kurang gitulah. Lebih kurang macam itulah dia orang tengah mencari Master Minda. Dia sebenarnya sebab ni Super Game Boy 2 kan. Okay. Dulu saya pernah ajar Wafi. Lepas tu saya jadi kecewa semua janggut apa semua. Rambut tak adalah janggut dia. Jadi lepas tu nampak Datuk Jalal sampai terapung ah tu. Macam mana tu? Ada dengar sikit sampai hanya Datuk Jalal je yang boleh buat benda-benda. Jangan beritahu rahsia, jangan beritahu rahsia. Ada yang sampai terbang, ada scene-scene yang apa? Tergolek-golek. Elemen-elemen superpower ni memang. Dahsyat. Memang dahsyat. Yang menarik tu. Penampilan saya, pengenalan, the first appearance. Oho! Teruskan tu, teruskan tu. You mean the first episode? The first appearance. Dia macam tu nyanyi. Every time you appear on... No. Pengenalan. Pengenalan lah. Okay. Oh, Datuk jadi M. Daud Kilau? Yes. Masa nak buat selamat mata. Tapi kan, macam... Siap lagu tu, gini-gini. Kan. You bayangkan seksa hidup. tapi best. Dia buat real. Okey, disebabkan kehadiran Datuk semua dekat sini, jom kita tengok parody meletup minggu ini, Hero-Hero Malaysia. Roll it. Orang yang tengok movie superhero, they will understand that, you know. dan yang nak cakap lagi. Pasal apa tu tadi? Dan yang menariknya. Oh, sambung. Sambung. Dia benda tu macam iklan je untuk Datuk. Okay, continue. Dan yang menariknya, saya cuma keluar satu episod saja. Daripada 13 episod. Okay. Ya. Dan yang menariknya, apabila pihak Astro call, boleh tak nyanyi soundtracknya? Soundtracknya lagu digubah oleh Audi Mock dan saudara Omar. Audi Mock eh? Iya, iya. Dahsyatnya. Dan saya menerima panggilan, dia orang nak abang nyanyilah. Okey. You know? Lagu apa? Nyanyi lagu soundtrack nyanyi, untuk nyanyi, itu. Nyanyi, you know? Nyanyi. And I said, macam mana lagu dia? Okey, kami hantar lagu ni. Okey. Audition tu, audition. On the phone audition. Alright. Dia bantu WhatsApp lagu tu. I dengar tu. Okay. So I pun hantarlah suara. Hantarlah balik nyanyi. Hantar balik, alright. Kena tak sampai setengah jam. Okey, diterima. Yo. Cuba nyanyi sikit. Sikit dong nyanyi dong. Please. Ni. Ni. Dah siap music video tu. Mana lagu? Lagu. Kanan kiri kita berpusing. Dayung mendayung sampai Tanjung Tiga. Kenapa tak keluar audionya? Tak, memang gambar je audio Datuk yang nyanyi tadi. Tapi macam bila tengok, bila untuk rancangan kanak-kanak kan, what do you think, I mean, feedback orang bila tap into market budak-budak pula, you know? Yeah, dia ada peminatnya sendirilah. Dia ada dia punya market ini pun dah masuk season 2. Ya. Sekarang macam business pula market. Saya terkejut. Saya pasal tu rancangkan nak kan, saya tak sangka dia kata guru saya siapa?
Calon riasan. Oh, sudah kita riasan macam teruja kejap hari tu. Yeah. Teruja bagus. Teruja. So kita buat apa yang perlu kita lakukanlah ya. Yes. Saya penampilan mula-mula ialah the flashback. Zaman kegemilangan, Master Minda. Yeah. And then bila masuk mereka, saya dah berusia, bermisai dan sebagainya. Tapi they still have to go and find, kena cari juga Master Minda. Tapi yang paling saya tak boleh lupa ialah pengalaman saya untuk menyanyikan lagu itu. Seksa, Nilofa. Bila masuk studio, you know. Okay, today abang cuma rehearse macam mana dapatkan melody dan sebagainya. Okay. Alright. Then we have the real recording sebenarnya. So saya pun pergilah. Tangan kiri kita berpusing. Tapi hasil dia lepas tu Datuk dengar memang so puas hati. Okay, that is the rehearsal. Hanya untuk abang familiar dengan melodi dan sebagainya, you know. Okay, saya tunggu the real recording. Okay, saya tunggulah. Supposed to be next week mungkin. Okay. Insya-Allah. Tak call-call. Oi. You know? Tak call-call pula. Ya, alamak, fail lah kita ni. Fail. I said, fail lah, suara fisty fail, you know. So, I pula call. Hello, bila kita nak buat recording? Recording apa, bang? Recording tu, dah siap, bang? Dah siap. Dah siap. Yang hari tu punya lah. Okay. Jadi kepada anda semua, jangan lupa untuk tonton Super Game Boy. Yang ada Datuk Jalal. Dan terima kasih korang, terima kasih abang Datuk Jalal sana juga. Henzi Andalas. Cabaran tak jadi, sebab berat sekejap. Kembali selepas ini bersama dengan Mojo. Mojo kembali selepas ini, Meletop. Tak kena. Di tangga kelima, wow, filem Meletop minggu ini, Dragon Ball Z Resurrection F. Oh, filem Jepun pertama yang ditayangkan secara IMAX 3D di 18 buah pawagam di Jepun. Ini memang kena kita tengok. Suamiku Ustaz di tangga keempat minggu lepas Johan dah datang. Kisahnya tentang Alisa yang terpaksa menikah dengan sepupunya seorang guru agama kerana ibu bapanya ingin mengerjakan haji. Besok cerita ni. Yang belum tengok, pergi tengok. Avengers Age of Ultron di tangga ketiga. Tak boleh nak cakap banyak lah pasal cerita ni sebab memang gem-ak gila. Pergi tengok yang belum pergi tengok tu. Mana dia dah? Dah habis dah kat wayang, dah habis. Ni best. Pitch Perfect 2. Siapa yang layan Pitch Perfect yang nombor 1 ni dulu? Diorang kata yang kali ni punya lagi gempak, lagi kelakor. Yang gemuk tu kelakor, babe. Macam parah. Mad Max. Ini dia juara filem carta filem untuk minggu ini. Mad Max Fury Road. Filem tentang tamadun manusia yang telah runtuh. Yang tinggal hanya beberapa puak bersaing sesama sendiri. Ini mengempak.